Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Salawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali geng dalam channel Sang Saka Biru Farm. Okey, jadi geng, apa dia aktiviti yang saya nak buat pagi ni ialah korang boleh tengok di kawasan belakang ni rumput-rumput yang tebal. Kiranya pagi ni saya nak clearkan di kawasan ni. Macam di kawasan ni memang lembu dah habis makan dah di kawasan sini. Cumanya yang keras-keras ni memang dia tak makan lah. Jadi saya perlu mesin dan bagi pucuk-pucuk baru yang akan naik. Barulah lembu boleh makan. Lepas ni saya dah lepas lembu, jadi di kawasan sekitar sini memang saya tak perlu lagi mesin. Saya hanya lepaskan lembu saja. Macam di sebelah sana pun dah habis diorang makan sampai sebelah sana. Kira memang tinggal pucuk-pucuk sahaja, batang yang keras tu memang dia tak makan lah. Sekarang saya lepas saja diorang makan meragut sendiri. Jadi pagi ni target saya nak clearkan di kawasan tepi tali air ni dulu. Jadi jom, sebelum matahari dah naik atas kepala, saya nak settle dulu. Okey, jom korang teman eh. Thank you.
Okey, jadi alhamdulillah geng, settle dah. Mana di penghujung pagar saya tu, saya clearkan di sekitar kawasan tali air saya ni. Sampailah di sebelah hujung sana tu. Jadinya batang-batang yang keras ni memang lembu tak akan makan. Jadi lepas pada saya potong, dia akan naik tunas-tunas yang baru lah. Macam ni lah. Dia akan naik macam ni. Mana rumput pun cantik untuk lembu meragut di sekitar kawasan sini. Jadi settle dah di luar kawasan pagar elektrik saya ni. Jadi sekarang ni target saya di sebelah sini pula, untuk saya clearkan apa yang ni sikit-sikit lah. Bukan hari ni lah, sebab cuaca pun dah panas dah sekarang ni. Buat sikit-sikit, lama-lama siap kan. Mana tak perlulah kita nak target untuk siapkan semua, sebab saya kat sini buat kerja seorang-seorang. Jadi kita buat mengikut kemampuan, dan jangan nak cepat je lah, takut mengganggu kita punya kesihatan. Jadi macam ni lah kawasan saya untuk saya lepaskan lembu-lembu saya. Sekarang ni lembu ada di sebelah sana, dia tengah makan. Saya lepaskan di sebelah sana. Jadi sekarang ni aku tengok lah, rumput-rumput tebal tu memang dia tak boleh nak masuk dan tak boleh nak makan lah. Keras. Jadi saya kena potong untuk macam ni. Jadi bersih kan. Macam sebelum ni saya pernah bersihkan di kawasan ni, lepas tu rumput saya tak dan nak ambil. Jadi sekarang ni saya terpaksa mesin balik. Jadi dua kali kerja saya terpaksa buat. Sekarang ni saya dah lepaskan saya punya lembu. Jadi diorang lah yang akan meragut sendiri di sekitar kawasan ni. Jadi memudahkan sikit kerja saya. Okey, jadi geng, ni adalah di sebelah seberang saya punya kandang . Tu saya punya yang saya baru siap mesin tu, keliling sampai di sebelah sana. Okey, macam di sebelah sini pun dah bersih. Lembu pun dah makan. Cumanya macam nampak yang keras-keras macam ni, memang saya perlu potong lah untuk dia naik tunas-tunas yang baru. Macam ni dah keras, memang dia tak boleh makan lah. Sekarang ni lembu tengah makan sendiri lah di sekitar kawasan sana. Jadi sekarang ni memang dia makan dulu lah apa yang ada. Cumanya yang di kawasan sini memang target saya lepas ni barulah saya akan mesin di sekitar kawasan sini. Bagi nampak bersih sikit kan. Barulah boleh tengok lembu meragut. Macam di sebelah saya tu, saya punya pandan, napier pandan. Kira tak luah mana lah saya buat napier pandan tu. Jadi bolehlah untuk menampung keperluan makanan bila musim hujan, sebabnya dah tak boleh nak guna mesin rumput. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dulu video saya dalam episod kali ini. Video di mana santai-santai lah, saya hanya membersihkan di sekitar kawasan tali air saya tu. Sebab target saya adalah untuk buang pokok-pokok yang keras yang lembu tak makan tu, sebab dia akan tinggalkan. Jadi sekarang ni alhamdulillah semuanya dah clear, dah cantik. Jadi lepas ni dia akan naik tunas-tunas yang baru, barulah mudah untuk lembu meragut. Jadi tak perlulah saya nak mesin lagi dah di sekitar kawasan ni, sebab saya akan lepaskan saja saya punya lembu. Jadi macam tu lah geng, permudahkan sedikit lah kerja saya di kandang ni. Cumanya target saya di belakang sini memang banyak hari lagi. Sebab saya akan mesin sikit-sikit mana yang mampu lah. Tak perlulah saya nak buat target tu terus terlalu banyak. Jadi kita buat pelan-pelan je lah. Sebab saya pun seorang-seorang kat sini. Jadi kita tak minta
perkara-perkara yang tidak diingini berlaku kan. Ha, jadi kita cuba untuk menjauhkan daripada segala dari segala ni lah, kita punya bahaya macam tu. Jadi macam tu, okay. Kepada korang yang tengok video ni sampai habis, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kepada korang yang ingin bertanyakan tentang apa-apalah di kawasan kandang saya ni, sama ada daripada segi penanaman napier pandan, rumput minyak ataupun pagar elektrik, InsyaAllah saya akan bantu dan saya akan bagi tahu apa yang saya tahu. Saya akan kongsikan kepada korang. Jadi macam tu, geng. Kepada korang yang tengok video ni sampai habis, macam tu lah, geng. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa di next episode, geng. Salam Sang Saka Biru Farm daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.